di Malaysia. Kita nak juga bercerita mengenai satu lagi karnival, karnival bersama jemaah 2016. Baik, karnival ini yang akan diadakan di Masjid Putra Putrajaya bersempena juga dengan minggu yang mulia, hari yang mulia iaitu hari Isra Mikraj ini. Kita akan tanyakan mengenai aktiviti yang diadakan iaitu karnival bersama jemaah, dan kita bersama dengan Ustaz Muhammad Yazid Dison. Assalamualaikum, selamat pagi Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Ustaz? Sihat, ya? Bila sihat. Baik Ustaz, mungkin Ustaz boleh kongsikan sedikit sebanyak mengenai karnival bersama jemaah 2016 ni. Okay, karnival bersama jemaah 2016 adalah satu karnival yang merupakan acara tahunan Masjid Putra Putrajaya yang akan diadakan pada 13 hingga 15 Mei 2016, Jumaat hingga Ahad. Baik. Pelbagai aktiviti lah yang menarik insyaAllah akan diadakan. Antaranya pameran daripada agensi-agensi kerajaan dan juga swasta. Seperti pemeriksaan kesihatan percuma, kempen derma darah, macam-macam lagi lah. Pelbagai lagi. Pameran daripada bahagian hak halal yakim, daripada pihak DRM. Banyak lagi agensi kerajaan dan swasta yang akan adakan pameran di ketika karnival tersebut dilangsungkan lah. Baik, Ustaz, nama karnival ini ialah bersama jemaah. Jadi dalam usaha untuk mengimarahkan masjid, adakah usaha yang dilakukan ini mencapai objektifnya untuk kita katakan memberikan pendedahan kepada para jemaah khususnya untuk lebih dekat dengan aktiviti masjid, Ustaz? Ya, insyaAllah antara objektif karnival ini diadakan untuk mendekati para jemaah, untuk menarik lebih ramai jemaah untuk hadir ke Masjid Putra. Ke Masjid Putra dengan kita adakan pelbagai pertandingan. Antaranya banyak lagi, antaranya azan istiqomah, tulisan jawi dan khot, melukis, mewarna, hafazan, tilawah Quran pun kita adakan. Pertandingan masakan pun ada. Sampai masakan minum pun masak ada. Ustaz, masakan pun ada? Ada masakan. InsyaAllah masakan tu siapa yang berminat datang boleh datang untuk menyertainya. Kaum ibu boleh datang ya untuk ramai-ramai. Ramai ya, seisi keluarga. Ustaz, di antara penambahbaikan yang dilakukan bagi penganjuran kali ini, mungkin selain daripada kita tengok ada pertandingan masakan, pelbagai aktiviti dan juga pertandingan lain, mungkin ada fokus atau tumpuan yang cuba diberi bagi penganjuran kali ini, bagaimana Ustaz? Fokus kita penganjuran kali ini, itulah fokus kita lebih kepada menarik minat jemaah untuk datang sama-sama mengimarahkan masjid. Sebab kalau kita tahu tumpuan Masjid Putra juga merupakan salah satu masjid pelancong, di mana tiap-tiap tahun kalau kita lihat jumlah pelancong yang hadir ke Masjid Putra memang terlalu ramai. Tahun ni pun kalau tak silap saya sehingga bulan 4 itu melebihi hampir-hampir dekat ratusan ribu pelancong yang hadir ke Masjid Putra. Jadi kita punya objektif karnival ni untuk sama-sama bila pelancong datang, kita memberi apa yang terbaik kepada pelancong dan juga jemaah yang hadir. Baik, okey. Ustaz, sekali lagi kalau boleh Ustaz wawarkan kepada penonton Sabah Bagi Malaysia yang ingin datang ke Masjid Putra 13 hingga 15 Mei ni, Ustaz. Okay, bagi pihak Masjid Putra, saya dengan ini berbesar hatilah untuk menjemput semua, tidak kira rakyat Malaysia di mana pun, sama ada di sekitar Putrajaya, di Kuala Lumpur, Selangor, Negeri Sembilan, hadir sama-sama ke karnival bersama jemaah 2016. Dan pelbagai aktiviti yang kita adakan, insyaAllah pameran juga yang menarik. Tahun ni ada kelainan sikit. Mungkin ada pertambahan agensi yang datang untuk menyertai pameran kali ini. Baik. InsyaAllah. Baik, insyaAllah. Jadi kita harapkan yang terbaik bagi penganjuran karnival kali ini, karnival bersama jemaah 2016. Terima kasih Ustaz Muhammad Yazid Dison. Ya, dan pada